Semarakkan jiwa merdeka bersama dengan Jelajah Aspirasi Malaysia 2024. Bila penonton, kita sekarang bersama dengan dua insan yang merupakan tulang belakang dan orang kuat kepada Jelajah Aspirasi Malaysia ini. Kita bersama dengan Puan Shaliza Mohd Siddiq, Ketua Perniagaan Drone Chip Petron Malaysia. Pagi. Dan kita juga bersama dengan Tuan Saiful Zaman Yusof, pengarah bahagian program radio RTM. Alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah, sihat kedua-dua hari ini. Alhamdulillah. Thank you. Okey, muka dimahnya mungkin saya nak terus tanya kepada Tuan Saiful Zaman. Objektif JAM 2024 kali ini? Objektifnya ialah untuk kita menggelorakan, menyemarakkan rasa kecintaan rakyat Malaysia. Jadi kita bersama dengan Petron dari negeri ke negeri dan juga bersama tim Jelajah Aspirasi Malaysia 2024 untuk kita bertemu dengan komuniti dan membangkitkan rasa kecintaan terhadap negara. Ya, itu objektif yang sangat ringkas dan tepat untuk kita mendekati, menyantuni rakyat Malaysia di seluruh negara. Baik, Puan Shaliza, kita nak bercakap tentang aktiviti yang dijalankan sepanjang Jelajah Aspirasi Malaysia. Mungkin boleh kongsikan? Okay, selamat pagi. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Hari ini merupakan hari yang ke-13 Jelajah Aspirasi Malaysia. Dan sekarang mereka berada di Negeri Sembilan. Dengan Jelajah Aspirasi Malaysia yang bertemakan menyemarakkan lagi jiwa merdeka ini, dia bermula dan berlangsung pada 17 hari bulan September, Ogos, dan sampai 13 hari bulan September, dan bersama-sama dengan kru dan kaki tangan RTM, juga pengusaha-pengusaha dan juga kaki tangan Petron, kita telah bekerjasama dengan rakyat setempat untuk mengeratkan lagi hubungan dan mengadakan banyak agenda dengan masyarakat setempat. Lebih kurang 14 lokasi yang akan kita pergi dan juga yang telah kita pergi. Dan ini adalah jajah dengan agenda klasteran kami di Petron, iaitu menitik beratkan alam sekitar, pendidikan dan juga sosioekonomi. Okay. Salah satu daripada yang kita lakukan hari yang ketiga ialah di Kulim. Di Kulim, di mana di salah sebuah sekolah St. Anne's Convent, kita telah buatkan satu sesi untuk melibatkan keselamatan. Bersama-sama dengan rakan strategik kami, Bomber dan juga JPJ, kita telah mengajar budak-budak sekolah remaja, terutamanya untuk belajar untuk lebih peka terhadap keselamatan jalan raya. Itu penting untuk pelajar-pelajar sekolah. Terutamanya remaja menunggang basikal dan sebagainya. Dan banyak sumbangan yang dilakukan oleh pengusaha-pengusaha stesen untuk menaikkan tempat dewan untuk sekolah, untuk budak-budak duduk dengan selamat, dan juga menyumbang minyak hitam dan juga latihan keselamatan. Itu di Kulim. Kemudian yang lalu ke second one, hari kelima, yang ke Pantai Remis Perak. Di situ adalah menanam pokok bakau. 500 pokok bakau yang telah ditanam oleh kaki tangan dan pengusaha stesen Petron, dan juga pihak RTM sekali. Dan juga at the same time kita buat sumbangan kepada kampung nelayan dekat sana untuk barang-barang keselamatan dan juga membina perpustakaan di salah sebuah sekolah di situ, sekolah sekolah Yeni di sana. Okey, dan hari yang ketujuh pula kita ke Pulau Perhentian, di Pulau Perhentian kecil, di mana kita tolong orang-orang di sana, kampung nelayan di sana, lebih kurang 1,500 orang. Dan yang paling penting sekali, kita mengajar mereka dan membantu mereka untuk cara untuk melupuskan e-waste. Kita dapat mengumpul lebih kurang 2 tan keluli dan cara untuk mengumpulkan yang lebih selamat dan betul. Itu ialah di Pulau Perhentian. Dan of course baru-baru ni during the weekend kita di Kampung Kuantan. You pernah dengar Kampung Kuantan di mana kita ada koloni kelip-kelip kan? Yang kedua terbesar di dunia. Jadi kita pergi sana untuk tanam
101 pokok berembang. Pokok berembang ni di mana klik-klik makan ya, pokok tu. Jadi kita tanam pokok berembang dan juga kita naikkan satu greenhouse dekat situ, sumbangan daripada pengusaha stesen kita. Greenhouse ataupun kita panggil rumah hijau untuk tapak semaian pokok-pokok berembang. Jadi itu antara aktiviti yang dijalankan sepanjang 13 hari ini. Dan kita siarkan juga di Selamat Pagi Malaysia setiap hari bagaimana sebenarnya perkembangan jelajah aspirasi Malaysia. Bagi bahagian program radio sendiri, apa sebenarnya peranan dalam menjayakan lagi program JAM 2024? Peranan ataupun tanggungjawab yang kita lihat bersama dengan pihak Petrol Malaysia ialah yang kita petikan ialah effort, usaha sama, kerjasama antara kerajaan dan juga swasta. Itu yang kita nak bawa supaya tak kira sama ada kerajaan ataupun swasta, bersama-sama kita mendalami, menyelami, menelusuri setiap komuniti rakyat Malaysia. Dan peranan yang Radio RTM jalankan ialah untuk mengetengahkan, menanam sedalam-dalamnya semangat kecintaan itu sendiri bersama dengan patron, bersama dengan komuniti. Itu yang kita lihat secara indirectly dapat mendekati komuniti dari tempat ke tempat. Dan yang paling penting, 34 sesyen Radio RTM secara bersama seiring sejalan untuk memperkenalkan jenama-jenama Radio RTM bersama dengan patron di sepanjang perjalanan itu. Tapi signifikan ialah dalam masa yang sama, kita mengumpulkan seramai mungkin yang lahir pada 31 Ogos. Tidak kira besar, kecil, tua, muda. Untuk kami kumpulkan pada malam esok untuk dimasukkan, dicatatkan dalam Malaysia Book of Record. Seramai 2,000 lebih. Nanti kita akan tunggukan pengumumannya pada malam esok. Berapa yang jumlah kami capai untuk dimasukkan dalam Malaysia Book of Record. Sasaran kami ialah 2,024 orang yang lahir pada 31 Ogos. Dan dah melebihi sasaran. Cuma tunggukan pengumumannya pada malam esok. Langsung melalui RTM Click. 11 malam hingga 12.30 tengah malam menerusi konsert Gelora Jiwa Merdeka Petron. Menarik. Untuk kita sama-sama sama ada kita telah capai ke tahap Malaysia Book of Record. Kita awal sikit je lahir. 11 Ogos, 17 Ogos. Kalau tak Puan, kita nak bercakap. Tadi kita dah berkongsi kepada penonton aktiviti-aktiviti yang dijalankan sepanjang JAM. Tapi saya nak menelusuri pula kisah Puan sendiri. Boleh kongsi kepada penonton pengalaman Puan sepanjang jelajah aspirasi Malaysia bagaimana? Ya, saya rasa memang penatlah semua kaki tangan patron dan juga pengusaha stesen. Sebenarnya dia bertungkus lumus dan bekerjasama dengan pihak RTM untuk menjayakan tiap-tiap lokasi itu. Semua aktiviti-aktiviti yang telah kita plan supaya dapat kita betul-betul menyantuni masyarakat sekeliling. Tapi yang penting sekali ialah di Kampung Kuantan, di mana kita actually cakap pasal Malaysian Book of Records. Kita pun ada rekod dekat Kampung Kuantan hari itu. Sebab ini tahun yang ketiga untuk Majlis Perbandaran Kuala Selangor menjadi satu bandaraya. Jadi kita ada satu rekod dengan MPKS di mana kita menanam biji benih pokok berembang tu 33,333 semaian dalam masa 3 jam 30 minit. Jadi itu adalah salah satu rekod jugalah untuk MPKS dan dibantu oleh patron untuk dapat satu rekod lah. Okey, selain daripada program JAM 2024 ini, apa lagi di antara aktiviti-aktiviti yang dijalankan di stesen minyak patron sendiri? Okey, di stesen pula pengusaha-pengusaha kita sekarang ni tengah sibuk untuk membuat satu aktiviti kita panggil mengumpul dan kumpul dan menang, kumpul dan menang di mana anda boleh mengumpul 3 resit daripada kedai sebernika sebanyak minimum pembelian RM10 dan anda dapat berpeluang untuk memenangi 3 hari 2 malam pakej percutian di hotel yang bertemakan sejarah dan warisan. Itu adalah salah satu. Yang kedua ialah merdeka dari plastik, sebab bulan merdeka kita cakap merdeka daripada plastik. Kita tak guna plastik dekat
dekat service station. Yes. Jadi bila you beli barangan dekat kedai, sebenarnya kita tak bagi plastik, kita tak jual plastik, tapi kita ada bag yang kita panggil non-woven bag yang boleh dibeli dengan RM1 saja untuk sebagai alternatif lah. Yang ketiga adalah Karipap Petron. Ada lebih kurang 150 stesen kita yang menjual karipap dan kita akan lebih banyak stesen lagi yang akan menjual 5 karipap dapat 1 free. Datanglah ke Petron, cuba. Sebab kita percaya yang makanan ni akan jaga perpaduan rakyat Malaysia. Dia mendekatkan lagi, tak kira bangsa ataupun latar belakang. Bila kita makan, itulah yang menyatukan kita. Jadi salah satu daripada hero produk kita ialah karipap. Yang karipap tu betul, sebab selama ni saya memang di Petron Pucung. Kemudian masa pelancaran itu, bila pergi kat Petron NKVE untuk nak rasmikan, memang rasa memang sama di Petron NKVE dan juga di Pucung. Memang sebelum ni saya beli karipap tu di Petron Pucung. So, dapat yang panas pada itu di Petron NKVE memang sedap. Try lah. Dah tak pasal-pasal kita kena pergi Petron pun. Ya. Karipap dapat menyatukan kita semua. Beli nilai RM10. Boleh masuk tadi tu. Kupu dah menang. Sedikit harapan daripada Tuan bersama dengan JM 2024. So harapan pihak program radio, ATM teman sedia ada, ialah kita kena bersama menyemarakkan rasa perpaduan di kalangan kaum, tidak kira anda di mana anda berada, antara swasta dan juga kerajaan. Dan apa saja yang kita berada di tanah air tercinta ini, kita kena kekalkan perpaduan. Malaysia Madani, Jio Mereka, ATM, teman setia anda. 34 sesyen, satu suara. Dia punya penghujung dia sangat-sangat cantik. Penutup dia. Baik, terima kasih diucapkan kepada Puan Syaliza Muhammad Siddiq dan juga Tuan Saiful Zaman Yusof untuk perkongsian pada pagi ini. Jelajah Aspirasi Malaysia 2024. Baiklah, penonton, seterusnya kita nak ke cerita pagi Perak. Untuk kita saksikan Stompers Politeknik Unku Omar merancakkan Hari Kebangsaan bersama rakan pelapor kita, Saiful, yang telah pun bersedia. Silakan, Saiful.